Memperkenalkan Autumnz Bliss G2 Single Electric Breast Pump. Pump on the go yang dilengkapi dengan lithium-ion battery charge semula. Sesuai digunakan di mana sahaja dan pada bila-bila masa. Cara pemasangan. Pasangkan silikon diaphragm dan silinder cover pada bahagian corong kecil pump body. Kemudian, pasangkan silikon breast massager dan hygiene cover pada bahagian corong yang lebih besar. Beralih pada bahagian bawah pump body, lekapkan silikon ring pada bahagian penghubung botol. Pasangkan membrane pada valve dan sambungkan di bahagian bawah pump body. Pasangkan botol pada pump body yang lengkap dipasang dan letakkan pada bottle stand. Hubungkan tubing pada silinder cover dan motor unit. Terdapat 3 butang pada motor unit. Butang on-off dan mode, butang tambah dan butang tolak. Stimulation mode mempunyai 5 laras dan para ibu boleh meningkatkan dan mengurangkan laras menggunakan butang tambah atau tolak. Selepas selesai menggunakan stimulation mode, ibu-ibu boleh menukar mode kepada expression yang mempunyai 9 laras dengan hanya menekan butang level tambah dan tolak. Sekiranya ibu-ibu berminat untuk mencuba produk ini, ibu-ibu semua boleh layari laman web www.autumnz.com.